Okey Baiknya, seterus uh, di studio hari ini kita nak kongsi pada anda berkenaan satu lagi topik yang menarik untuk penonton pagi Malaysia hari ini berkenaan dengan sindiket penipuan pekerjaan. Jadi kita nak berikan kesedaran kepada anda semua apakah ciri-ciri pekerjaan yang anda boleh uh, dapatkan ataupun uh, secara sahnya boleh... Um, dapatkan di Malaysia ini ataupun di luar negara dan um, bagaimanakah langkah-langkah yang anda boleh laksanakan untuk mendapatkan bantuan sekiranya anda um, ditipu oleh sindiket pekerjaan ini jadi selamat pagi diucapkan kepada seorang tetamu di studio kami bawakan pada pagi ini iaitu ACP Hazril Kamis selaku penolong pengarah bahagian D3 Atip Som, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Assalamualaikum, selamat pagi Tuan Hazril Okey, Terima kasih. Waalaikumsalam bersama kami di studio, terima kasih juga Okey, kita nak bercakap berkenaan dengan um, sindiket penipuan pekerjaan ini. Um, tahun ini ada banyak sebenarnya laporan-laporan uh, yang uh, menyatakan berkenaan uh, di mana rakyat Malaysia ditipu oleh sindiket pekerjaan di luar negara. Antara negara terlibat seperti Laos, uh, Kemboja, Myanmar, Thailand. Jadi, um, untuk kita memberikan kesedaran kepada penonton pada pagi ini, apakah bentuk-bentuk modus operandi sindiket penipuan pekerjaan di luar negara ini? Okey, modus operandi uh, penipuan di luar negara ini adalah beliau uh, a sindiket ini menawarkan pekerjaan. Pekerjaan uh, di luar negara sebagai pegawai perkhidmatan pelanggan. Uh -huh. uh, yang kedua bekerja di tempat peranginan, yang ketiga bekerja di kasino berlesen dan yang keempat adalah jurubahasa dan yang kelima adalah bekerja di sektor-sektor swasta di sana. Hmm. Okey, baik. Um, bagaimana pendapatan yang ditawarkan oleh sindiket-sindiket ini? Apa sebenarnya yang, yang, yang boleh memancing rakyat Malaysia untuk keluar bekerja ke okay. luar negara? Uh, untuk uh, sindiket ini telah uh, memperdayakan dan mempengaruhi uh, rakyat kita untuk bekerja di luar negara hmm. dengan dua faktor. Hmm. Faktor pertama adalah uh, Pull factor, uh -huh. pull factor ini adalah daya tarikan. Iznin yeah. uh, dia menawarkan gaji-gaji yang lumayan mm. dalam bentuk USD. Mm. So uh, di mana semua kos belanja, kos uh, tiket kapal terbang ke sana ditanggung oleh pihak majikan. Di samping itu pihak majikan di sana juga sedikit juga menyediakan penginapan dan makan minum percuma mm. kepada uh, pekerja. Yang kedua adalah push factor di mana kita tahu kita, kita telah mengalami uh, dua tahun uh, COVID-19. So di situ di mana ti, uh, tiada pekerjaan, tiada pendapatan hmm. dan uh, pihak uh, rakyat kita akan terdesak uh, untuk mencari pekerjaan untuk menyara kehidupan mereka. Hmm. Pada masa tersebut hmm. hmm. Itu yang daya tarikan untuk kita bekerja di sana. Hmm. Ciri-ciri ini orang kata too good to be true lah ya. Yeah. Tuan. Um kalau kita dapat sejer tawaran bekerja yang seakan-akan um, agak lumayan untuk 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 individu untuk diri kita sendiri pastinya ada udang di sebalik batu. Jadi um untuk mereka yang tertipu ini, yeah. um, bagaimana pihak um berkuasa mengesan menghidu tindakan-tindakan sindiket penipuan ini? Okey, uh, kita pihak polis telah menerima aduan laporan polis daripada keluarga mangsa hmm. dan juga kenalan mangsa di sini. Hmm. Uh, so, apabila kita menerima laporan tersebut, kita akan bekerjasama dengan badan penguasaan uh, antarabangsa hmm. seperti Interpol ataupun Asenapol. Hmm. So, kita akan menyalurkan kepada pihak Interpol untuk menyalurkan kepada apa apa pihak kuasa tempatan di sana untuk hmm. mencari mangsa kita di sana hmm, hmm. dan um, apa langkah-langkah yang dilaksanakan bentuk-bentuk informasi yang diperlukan oleh uh, pihak PDRM terutamanya untuk mengesan mencari mangsa-mangsa sindiket penipuan ini okey mangsa-mangsa uh, sekiranya mangsa-mangsa uh, mengalami uh, menjadi sindiket mangsa sindiket tersebut apabila ada ruang Pergilah uh, melapor kepada pihak ukasa tempatan di sana hmm. ataupun kedutaan di sana ataupun perwakilan Malaysia di sana. Hmm. Uh, di samping tersebut, menghubungi keluarga di sini untuk mem uh, memberitahu bahawa uh, mereka telah menjadi bangsa seringkit dan... Uh, keluarga di sini melaporkan kepada pihak polis. Hmm. Okey, um, dalam bayang kita semua apabila -apa cakap berkenaan sindiket penipuan pekerjaan ini um, ianya melibatkan ke keganasan, um, penderaan dan sebagainya. Kebanyakan kes-kes yang dilaporkan uh, di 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 uh, PDRM sendiri. Apakah bentuk, -bentuk kes? Adakah mereka ini didera? Uh, untuk makluman uh, setakat ini Uh, terdapat uh, majoritinya adalah kerana tidak bebas. Tidak hmm. bebas di uh, bekerja dia keluar. That's mean dia orang bekerja di satu kawasan saja. Hmm. Tidak bebas keluar untuk ke sana ke sini. Hmm. Untuk penderaan tu ada satu dua kes saja. Hmm. Okey. Maksudnya mereka bekerja di sana. Ya. Yeah. Cuma ada ada keterbatasan. Ya. Yeah so macam ah uh, mia uh, di uh, Myanmar uh -huh. ada satu kawasan saja ni di, uh -huh. di di dikawal di oleh satu that's uh, mean tentera uh -huh. so dia orang tak bebas untuk keluar masuk keluar masuk ke kawasan uh -huh. lain uh -huh. tapi perhubungan itu masih lagi belum terputus antara si pekerja ini dan juga ahli keluarganya jadi mereka uh -huh. boleh melakukan aduan uh, untuk makluman uh, daripada hasil siasatan kita uh -huh. daripada mangsa yang telah pulang ke Malaysia kita dapati Uh, mangsa-mangsa ini terpaksa mencuri hmm. uh, untuk menghubungi hmm. keluarga di sini ada masa tertentu sahaja hmm. untuk uh, untuk menghubungi keluarga di sini hmm okey jadi um... Takut juga sebenarnya ke, kerana situasi ini kita tidak terjangka akan jadi pada diri kita niatnya pergi ke luar negara untuk mencari pekerjaan, mencari keluarga di Malaysia tetapi lain pula yang jadi di sebaliknya um, Setelah mereka ini dikesan apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak PDRM untuk membawa pulang kembali pekerja-pekerja uh, yang menjadi mangsa sindiket penipuan pekerjaan okay. ini? Uh, kita akan berhubung dengan pihak kedutaan kita di negara-negara hmm. yang terlibat hmm. So pihak Uh, kedutaan kita akan memproses untuk membawa balik mangsa-mangsa ni ke Malaysia. Hmm. So kita terpaksa mengikut prosedur yang ditetapkan oleh negara tersebut seperti immigration hmm. melalui proses. Hmm. Uh, so untuk makluman kita ada dua cara di mana mangsa telah dibawa ke negara tersebut. Satu melalui jalan yang sah, hmm. Itu jalan yang diwartakan. So yang punya pasport melalui Jalan yang sah. Hmm. Yang tak ada pasport dia akan menyeli jalan laluan tikus. Hmm. That's mean yang tak ada pasport ni akan melalui proses immigration, akan ditahan di pahak, di tep, di depo hmm. tahanan immigration di negara tersebut. Hmm. So itu yang melambatkan urusan kita untuk membawa balik ke Malaysia bangsa saudara hmm. tersebut. Hmm. So urusan-urusan ni akan diuruskan oleh kerutaan kita di sana. Hmm. Lazimnya berapa lama tempoh yang diperlukan untuk membawa pulang uh, mereka yang tidak mempunyai pasport ini? Uh, selalunya lebih kurang dalam uh, uh, bulan, tiga bulan tiga bul tiga bulan bulan untuk membawa membawa dia orang pula balik. pasal proses hmm. penyiasatan hmm. di sana hmm. everything hmm. semua. Hmm. Okey, um, setakat ini uh, kalau tuan boleh kongsikan data-data um, berapa banyak kes yang telah pun dilaporkan uh, mereka yang menjadi mangsa penipuan-penipuan Uh, sindiket pekerjaan di luar negara ini okay. setakat uh, pada 22 April 10 2022 sebanyak 236 hmm. laporan polis telah kita terima hmm. uh, di mana melibatkan seramai 297 orang hmm. dan uh, dengan kerjasama pihak Interpol dan juga pihak Asanapol kita telah uh, menyelamatkan hmm. 143 mangsa hmm. dan kita telah bawa balik dengan bantuan KLN sebanyak 137 orang hmm. so kita percaya daripada setiap pembeli ini sebanyak 154 orang masih terkandas hmm. Hahaha. Okay, um, dan pastinya untuk membawa pulang mangsa-mangsa ini memerlukan kerjasama yang begitu kukuh sekali bukan sahaja daripada pihak PDRM eh, malah agensi-agensi jabatan um, yang ada di Malaysia ini um, siapakah antara mereka yang terlibat tu tuan? Okey. Okey untuk makluman uh, kita telah menubuhkan uh, satu jawatankuasa khas iaitu TASWAS yang dianggotai oleh yang diketuai oleh Kementerian Luar Negara mm. untuk menyelamatkan dan membawa balik mangsa ke Malaysia. So agensi-agensi yang -agensi terlibat adalah agensi kerajaan seperti uh, Kementerian Luar Negara, uh, PDRM, uh, lain-lain agensi kerajaan dan juga lain-lain agensi. Okey, um, sekiranya mereka sudah mengetahui berkenaan dengan sindiket ini dan mereka rela hati uh, menyertai ataupun mendaftarkan diri mereka sebagai pekerja di luar negara, adakah mereka ini masih lagi berhak ataupun layak untuk menerima bantuan daripada pihak PDRM umpamanya untuk pulang kembali dan sebagainya. Okey, kita kena tengok. Hmm. Di sini kita akan uh, pecah kepada dua. Hmm. So rela hati dengan tidak rela hati. Hmm. So bila uh, untuk makluman uh, kita um, bila kita sebut sebutan mangsa dalam uh, sedikit ini hmm. adalah orang yang dieksploitasi. Hmm. So bila kita eksploitasi that's mean tanpa rela hati. Yeah. So kos-kos uh, kos -kos ke akan ditanggung oleh uh, pihak kerajaan juga pihak keluarga untuk hmm. membawa balik mangsa ke sini. Hmm. Mm -hmm. Okey, um... Yalah, kadang-kadang ni kita tak tahu situasi macam mana kita bayangkan ini indah uh, tapi tidak seperti yang dijangka ya tuan. Jadi pastikan anda berhati hati sekiranya ada ahli keluarga yang menerima tawaran-tawaran pekerjaan di luar negara yang orang kata um, begitu lumayan sekali pulangannya. Pastikan anda semak terlebih dahulu. Terima kasih kepada ACP Hazri Kamis, Tuan Azri bersama kita hari ini untuk berkongsi berkenaan dengan sindiket penipuan pekerjaan di luar negara.